sorry. You are in? I'm Korea. Korea. Mana ya lah? SKT? Hah? Sime, Sime. Sime, Sime. Datang sini lagi. Aduh. Tadi dah turun sini dah. Tapi ingat sana. Bunyi betul. Tak itu Syam. Here we are again. Baru sampai dah sesat. Tak sesat pun. Tak tahu je. Hello. Aku tak tahu. Eh, duit, duit, duit. Hai Ana. Ini semua ke ni? Allah. Pa준다면 세상 눈부실 텐데.